Okey, Famelab Malaysia 2015 yang berlangsung siang tadi dilihat platform terbaik mencungkil bakat saintis muda yang boleh memberi inspirasi kepada masyarakat untuk melihat dunia daripada perspektif berbeza. Pemenang utamanya Ameen Kamal ada bersama kita dan bersedia di bilik berita Astro Awani ketika ini. Terima kasih Ameen kerana bersama kami dalam Awani 745 dan pertama sekali bakal saintis ada menyatakan bahawa apa yang kita pelajari dalam kelas, ya Ameen, bukan sahaja tidak dapat dihayati. Jadi bagaimana respon Ameen melihat kepada apa yang diperkatakan oleh terutamanya kepada saintis-saintis muda ni, kita tak hayati dan kita tidak memberi ruang untuk pelajar berfikir. Bagaimana? Ya, terima kasih Ashwat. Ya. Jadi ini memang masalah yang saya rasa sudah lama kita lalui, ya, dan saya separatekan masalah ni kepada dua sebab utama. Saya rasa ada dua isu di sini, ialah cara penyampaian dan juga kedua ialah matlamat penyampaian. Dan cara penyampaian itu kadang-kadang agak begitu formal, ya. Dan ini senang kata agak membosankan. Dan sains itu sendiri sudah ada stigma yang agak bosan, ya, dikonsider di kalangan pelajar muda-muda sekarang sebagai tidak cool atau tidak trendy. Jadi cara penyampaian perlu berubah supaya mereka interested. Kedua, matlamat penyampaian. Dan ini berkait rapat dengan apa yang Ashwat berkata tadi. Dia tidak berfikir kerana matlamat penyampaian bukan untuk berfikir dan mungkin untuk menghafal dan untuk lulus peperiksaan. Yeah. Jadi, bila matlamat untuk lulus peperiksaan, kadang-kadang kita terlupa bahawa kita perlu menghayati. Penghayatan tu kurang. Jadi, kita target untuk lulus exam sahaja. Jadi, itu mungkin dua masalah umum yang sedang kita hadapi sekarang. Okey, mari kita tengok dengan lebih mendalam dua masalah umum ni. Yang pertamanya, apabila kita kata tidak boleh hayati, itu nak erti kata lain, kita, pelajar-pelajar kita, anak-anak muda kita, tidak dapat rasa yang sains dan matematik itu mereka boleh apply dalam kehidupan seharian. Teknologi, sains dan teknologi itu. Bagaimana cara yang dikatakan oleh saudara Ameen yang perlu berubah, apa yang perlu berubah? Pendekatan yang bagaimana? Ada dua cara di sini. Satu, saya rasa masalah ni ialah maybe budaya pencarian ilmu ni perlu diterapkan, ya. Dan thinking outside of the box, daripada kita lihat ni sebagai masalah pendidikan sains secara formal, okay, kita mungkin boleh lihat masalah ni seperti masalah marketing. Kita boleh anggap minat sains ini seperti katakanlah ialah produk. Dan inilah produk yang perlu kerajaan sampaikan kepada pembeli. Dan pembeli itu adalah pelajar. Jadi kita mungkin boleh ambil pelajaran daripada produk-produk yang berjaya. Bagaimanakah produk-produk yang berjaya di luar sana seperti iPhone ataupun movies yang sangat terkenal ataupun muzik-muzik yang sangat dikenali. Ia sebab the product placement sangat bagus. Jadi konsep-konsep sains ni juga perlu diterapkan pada tempat-tempat di mana budaya popular, ya, popular culture senang diterapkan kepada pelajar-pelajar sekarang. Kedua ialah cara penyampaian. Ini mungkin saya boleh bagi sedikit input daripada pengalaman saya dalam komunikasi sains. Jadi, ada pendapat bahawa komunikasi sains dan pembelajaran sains secara formal perlu berasingan. Tapi, mungkin ada cara, ya, mungkin kita perlu fikirkan macam mana nak gabungkan, ya, kerana komunikasi sains penting untuk tanamkan interest. Dan selepas itu, senanglah pelajar-pelajar untuk continue belajar, ya. Okey, dan kedua, penyampaian itu sendiri. Mungkin saudara Ameen boleh bagi contoh penyampaian yang bagaimana apabila kita bercakap tentang sains dan teknologi. Cuba bagi contoh. Dari segi aspek komunikasi sains, ya, science communication, ini bergantung kepada struktur penyampaian, ya. Struktur penyampaian dia bergantung pada apa yang kita cuba sampaikan dan juga kepada audiens kita. Dan dalam konteks pelajar, kita kena fikir apa yang pelajar sekarang ni tengah fikir. Jadi, guru-guru perlu tahu apa yang sedang berlaku di komuniti pelajar sekarang dan menggunakan example. Ya. Yeah. Jadi, itulah salah satu contoh yang perlu kita lakukan. Kedua, kita perlu ambil example yang dia boleh relate. Jangan ikut textbook saja. Ya, guna example yang pelajar-pelajar boleh kaitkan dengan kehidupan mereka sekarang. Try to make it interesting. Jangan ikut textbook saja. Contoh-contoh seperti kita ingin bercakap mengenai inertia contohnya. Ya. Dan fizik ni. Bagaimana kita nak pendekatan terbaik untuk mengajar mengenai inertia? Itu satu contoh yang sangat hebat ya. Kerana inertia ini adalah benda yang sukar dihuraikan. Yeah. Tapi dengan bentuk visual ya. Ini satu strategi yang kita boleh applykan dalam pembelajaran. Jadi inertia tu kita boleh tunjukkan seperti ini ya. Saya ingin menggerakkan pen ini sekarang, tapi bila saya gerakkan kertas, pen itu kekal di situ. Jadi itu adalah satu contoh inertia. Jadi konsep-konsep yang sukar dihuraikan dalam bentuk perkataan yang agak membosankan, kita bagi dalam bentuk visual. Visual mudah difahami. Tapi itu adalah contoh yang mudah ya. Kita boleh buat more graphic ya. Use more technology to make it more graphical. Macam itulah contoh-contohnya. Okey, baik. Terima kasih kepada saudara Ameen Kamal kerana bersama kami dalam Awani 745. Mungkin kita akan jemput lagi ke Astro Awani untuk bercakap mengenai sains dan teknologi ini. Terima kasih Amin ya. Okay.